Perkembangan Bursa Malaysia, pada jam 9.24 minit pagi tadi, Bursa Malaysia turun 7.88 mata kepada 1,602.3 mata. Antara saham aktif, Brahims naik 1.5 sen kepada 33.5 sen. Sapura Energy rata pada 26.5 sen, manakala Armada menokok setengah sen menjadi 49.5 sen. Bagi saham yang mencatatkan guntingan tinggi pula, antaranya JNP naik 30 sen kepada RM10.80, HL Bank menokok 20 sen menjadi RM17.40 dan Adjenta meningkat 12 sen kepada RM3.03.